diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahalazim. Untel anak emet. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Istighfar lo ya. Astagfirullahalazim. Ojo melayu, ojo melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar, istighfar terus, guys. Lihat. Istighfar, istighfar. Jangan gas. Saya bisa gerak terus semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Jangan lari lo ya. Biasa, biasa, biasa. Kaki kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa, biasa. Terus mutan semua kaki kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar, istighfar. Jangan sampai lari, tolong jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Ya. Astagfirullah. Jangan sampai lari, jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Aduh, semutan. Aduh. Ya Allah, semutan kakiku. Tolong. Tolong, semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Nanti saya yang lepet kakinya biar biar. Semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Terus, biar sampean tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Tanan. Aduh, enggak bisa gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Aduh. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Gemeter kaki. Astagfirullahalazim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kaiku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani-berani. Istighfar sama selawat. Istighfar sama selawat. Istighfar sama selawat. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas, guys. Istighfar sama selawat. Astagfirullahalazim. Ya, istighfar sama sholawat. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Jangan takut, aduh. Jangan takut, jangan takut. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ya, ini pembuktian. Astagfirullahalazim. Teman-teman, aduh, ingin tahu aduh. Ini. Ya. Tolong jangan lari. Sholawat, sholawat. Tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus. Diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahalazim. Untel anak emet tuh. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar lo ya. Astagfirullahalazim. Ojo melayu, ojo melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar, istighfar terus. Guys. Lihat. Istighfar, istighfar. Jangan gas-gas-gas. Gas saya. Enggak bisa gerak terus semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Jangan lari lo ya. Biasa, biasa, biasa. Kaki kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa, biasa. Terus mutan semua kaki kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar, istighfar. Jangan sampai lari, tolong jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Ya. Astagfirullah. Jangan sampai lari, jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Aduh, semutan semua istighfar kakiku. Ya. Aduh. Aduh, semutan. Aduh. Ya Allah, semutan kakiku. Tolong. Tolong, semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Nanti saya yang lepet kakinya biar biar semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Terus, biar sampean tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Tanan. Aduh, enggak bisa gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Aduh. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Gemeter kaki. Astagfirullahalazim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani-berani. Istighfar sama selawat. Istighfar sama selawat. Istighfar sama selawat.
Astagfirullah. Jangan gas. Astagfirullah. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Astagfirullah. Jangan takut, aduh. jangan takut. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullah. Ya. Astagfirullah. Ya ini. Astagfirullah. Lupian. Astagfirullah. Teman-teman. Aduh. Pengen tahu. Aduh. Ya. Tolong. Jangan lari. Sholawat, sholawat, tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus. Diam lu ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahaladzim. Untuk anak emetu. Astagfirullahaladzim. Ya. Astagfirullahaladzim. Istighfar lu ya. Cok melayu, cok melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar lihat terus. Lihat. Istighfar. Jangan gas. Saya enggak bisa gerak terus semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Jangan lari lo ya. Biasa. Kakek kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa. Terus mutan gua kayak kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullah, blok bar. Sebelah kiri. Blok bar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Astagfirullah. Aduh. Istighfar. Jangan sampai lari, tolong. Jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Ya. Jangan sampai lari. Astagfirullahaladzim. Aduh, semutan semua kaki ku. Aduh, semutan. Ya Allah, semutan kaki ku. Ulung, semutan semua kaki ku. Nanti saya yang lepet kakinya biar semutan semua kaki ku. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahaladzim. Ya. Astagfirullah. Terus, biar sampai tahu ini. Aduh, semutan semua kaki ku. Aduh, enggak bisa gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahaladzim. Ya ini. Astagfirullahaladzim. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Kemeter kayak itu. Astagfirullahaladzim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahaladzim tuh, guys. Ya. Astagfirullahaladzim. Jangan gas. Jangan gas, guys. Aduh, semutan semua kayak itu. Ya, jangan gas. Aduh, berani. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Jangan gas. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Ya. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullah. Ya ini. Lupian. Astagfirullah. Teman-teman. Aduh. Pengen tahu ini. Ya. Tolong. Jangan lari. Sholawat, tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus.